Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma rabbi yassir wa la tu'assir, rabbi atmim bil khair. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil warzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin ya arhamar rahimin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zainna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil afiyah. Allahumma zidna ilman nafi'a wa alhiqna bis salihin. Allahumma ja'alna minal muttaqin. Allahumma ja'alna min ibadikas salihin. Allahumma ja'alna minal ulama'il amilin. Allahumma ja'alna minal ladzina yastami'una al-qawla wa yattabi'una ahsanah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Yang dimuliakan Tuan Imam, Ahli Tanah Kuasa Surau, tuan-tuan, puan-puan, sini jemaah yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, syukur kita pada Allah SWT. Malam ini kita sambung pelajaran Tauhid kita, Kitab Aqidatun Najin. Yang mana yang pegang jawi, muka surat 51. Baris 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Baris yang ketujuh daripada atas. Tajuknya Latifah, Latifatun. Yang Rumi, muka surat 136. Tajuk di bawah Latifah, yakni sesuatu yang halus. Dia nak bagi satu ilmu tambahan. Baiklah, apa dia tajuk yang nak dibincang ni? Ini sedikit tambahan Latifah ni, tambahan ilmu. Dulu kita bincang, kalau kita terjumpa ataupun terbaca ayat-ayat yang mutasyabihat atau hadis-hadis yang mutasyabihat, kita kena takwil. Kalau tidak takwil, nanti menyamakan Allah dengan makhluk. Dalam tauhid salah. Baik, takwil itu ada dua. Satu takwil ringkas, yang kedua takwil detail. Takwil ringkas, Allah saja yang tahu maksudnya, atau takwil ringkas. Serah pada Allah saja. Itu takwil ringkas. Dilakukan oleh ulama-ulama salaf. Adapun ulama-ulama khalaf, 300 tahun lebih sampai sekarang ini, ulama khalaf dia mentakwilkan secara detail. Kalau sebut ayat yadullah, dia terus katakan qudratullah. Bukan yadullah tu tangan Allah, qudratullah. Itu takwil secara detail namanya. Adapun orang-orang salaf dulu, yadullah Tuhan saja yang tahu, serah pada Allah SWT. Macam tu. Jadi mesti ditakwil. Kalau diterjemah, kalau kita artikan sendiri, mengikut lahiriah ayat, nanti Allah ada kesamaan dengan makhluk, atau Allah berjisim. Baik, itu isunya dulu yang kita bincang. Jadi kesimpulannya kena takwil lah. Sampai dekat sini latifah, yakni sesuatu yang halus. Ini apa dia nak bagi ilmu sini? Persoalan. Asy-Sya'rani, ulama yang bernama Asy-Sya'rani telah bertanya kepada syekhnya Al-Khawas. Ulama bertanya kepada gurunya yang dikenal dengan Al-Khawas, gurunya itu. Dia tanya, mengapakah para ulama mentakwilkan sesuatu yang mewahamkan, yang datang daripada syarak?
Kalau datang nas dari syarak tu maknanya nas dalil Quran dan hadis lah. Yang mewahamkan kena takwilkan. Kenapa ditakwilkan? Dan tidak mentakwilkan sesuatu yang mewahamkan yang datang daripada para wali. Para wali pun waham juga. Macam mana wali boleh terbang? Jadi yang itu kenapa tak ditakwil? Yang dalil syarak, Quran dan hadis kalau mewahamkan kena takwil. Sedangkan para wali juga banyak menimbulkan yang luar biasa. Tak ditakwil. Itu persoalannya. Asy'arani tanya kepada guru dia Al-Khawas. Kenapa yang syarak Quran hadis mewahamkan ditakwil? Sedangkan apa yang berlaku pada wali tidak ditakwil? Itu soalnya, itulah dia nak bagi ilmu tu. Jadi Al-Khawas menjawab, andainya para ulama itu sedar, ulama itu dia tahu dan sedar, nescaya mereka pasti mentakwilkan mana-mana yang datang daripada wali itu. Bukan tak ditakwil. Kalau ulama-ulama itu berhadapan dengan sesuatu yang berlaku luar biasa pada wali, tentu ditakwilkan juga, macam ayat Quran juga. Kerana ianya lebih aula lagi. Pada wali itu yang lebih nak ditakwilkan. Sebab dia Allah dengan hadis itu dah memang Tuhan Allah ini wali. Hamba Allah dapat yang luar biasa. Patutnya itu lagi ditakwil. Tapi tidak ditakwil. Kenapa? Masya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Baik. Jawab Al-Khawas, guru kepada Imam Sya'rani, kalau sedar kita semua apa yang berlaku pada wali itu, patutnya kena takwil. Yang itu yang patut lebih lagi kita takwil, sebab dia makhluk. Sedangkan Quran itu dari Allah. Hadis itu pun juga wahyu daripada Allah juga hakikatnya. Ia dimaafkan kalau kita takwil. Kalau kita tak takwil yang pada para wali itu, dimaafkan kerana kedaifan mereka, sebab kita lemah nak memahami apa yang ada pada wali itu. Dalam segala ahwal hadratnya yang berbeza daripada syarak. Apa yang berlaku pada wali, kita lemah nak menanggapi dan memahaminya. Sedangkan dia jauh berbeza daripada apa yang datang daripada syarak. Syarak itu Quran dan hadis lah, yang mempunyai makam yang teguh. Quran dan hadis makam yang teguh. Jadi pada para wali itu, kita faham pun faham ke tak faham, tak jadi apa-apa. Ambil perhatian tak ambil perhatian, tak jadi apa-apa. Tapi Quran dengan hadis itu nas syarak, kita kena ambil perhatian. Jadi bila timbul yang waham, kena takwil. Jangan sampai pula tauhid salah. Para wali itu tak apalah, tak kisahlah. Alah, aku tak kisahlah Ustaz, dia terbang ke tak kisah. Itu jadi kita tak ada halnya yang para wali itu. Jangkanya pada para wali itu yang lebih kita takwil. Jadi itu maksudnya kata Al-Khawas. Kadang-kadang dikatakan syarak itu memelihara segala yang datang daripadanya, seberapa yang dapat, ya, kerana ia akan mengikutinya. Kita yang pada syarak tu, bila datang Quran hadis, walaupun ayat itu menimbulkan kewahaman, sebab kita nak ikut kehendak ayat tu. Jadi kita baik-baiklah memahami. Kalau ada bercanggah dengan tauhid, kena takwil lah. Itu yang syarak tu. Tapi para wali, kita tak disuruh. Nak pelik ke tak pelik, tak kisahlah. Jadi tak payah takwil, tak apalah, dimaafkan. Sebenarnya yang para wali itu patut ditakwil. Macam mana Tuan Guru balik daripada Mekah sampai Kota Baru, naik apa-apa sampai, patutnya takwil. Takwilnya macam mana? Ini bukan kehendak dia dan kuasa dia, ini kuasa Allah.
Barulah jangkanya. Tapi kita tak kisahlah. Tok Kanali baliklah. Macam itulah. Pasal dia tak ada untuk jadi ikutan. Tak syarat dia jadi ikutan. Kalau baik mesti ikut. Kalau disuruh mesti ikut. Kalau tak baik mesti tinggal. Macam tu. Itu yang perlu kita tahu. Itu jawapan Beza daripada wali yang tidak dipelihara kalamnya, kadang-kadang pun tak dipelihara cakap wali ni. Allah, pula Pak Haji ni. Padahal cakap wali itu tahu, tapi kita tak takwil. Tidak dipelihara kalamnya kerana ia tidak mengikutinya. Sebab kata-kata wali itu tak disuruh kita wajib ikut. Tapi kalau syarak Quran hadis, kalau disuruh buat kena wajib ikut. Kalau disuruh jangan buat, kena wajib jangan buat. Tapi kalau cakap wali, kita tak wajib. Tak, jangan ustaz, jangan ustaz, jangan. Kita ikut pun tak apalah. Tapi para wali dia keluarkan juga, cakap itu luar biasa juga tu. Patut kena takwil tu. Maka apabila timbul yang mewahamkan padanya, ia disia-siakan. Oleh sebab itu, bila timbul sesuatu yang mewahamkan daripada wali, disia-siakan, maknanya tak jadi macam syarak. Kalau syarak kita kena ikut tu. Para wali kalau nak ikut, tak ikut pun tak apalah. Apa? Misalnya dia kata, ustaz jangan pergi Kuala Lumpur ustaz malam ni ustaz. Banjir dekat Batu Tiga. Pak Haji ni merapu pula. Dia tak ikut jalan dalam dekat situ. Jadi tak salah lah. Kalau ikut pun boleh, tak ikut pun tak apa. Tapi kalau syarak, kata Quran jangan tu kena ikutlah. Begitu. Itu yang pada para wali ditakwil, sedangkan pada syarak itu kena wajib ditakwil. Seperti menimbulkan ikutan, panduan, mesti kita ikut. Jadi kalau mewahamkan tu kena cari jalan selesai dia. Macam itulah. Itu sedikit dia bagi ilmu lah. Boleh ya? Sikit aja itu. Kesimpulannya, jadi daripada situ kesimpulan dua gulungan bila jumpa ayat yang mutasyabihat dan hadis mutasyabihat, kesimpulannya kedua-dua gulungan salaf dan gulungan khalaf itu adalah ahli sunnah. Jadi ditanya itu salaf itu siapa pula? Dua-dua ahli sunnah. Cuma salaf itu ya 3 generasi lepas Rasulullah, sahabat, tabi'in. 300 tahun lebih kurang itu salaf. Lepas tu bila 400 tahun 300 ke bawah 4 tabi'in itu khalaf. Dua-dua ni bila jumpa ayat mutasyabihat ditakwil. Tapi takwilnya ada dua, takwil ringkas dengan takwil detail. Orang dulu takwil ringkas, Tuhan saja yang tahu. Macam Imam kata, Arash itu maklum, tapi nak dikaji macam mana itu jangan. Nanti bawa kepada bid'ah pula. Sebab kita tak pernah nampak nanti digambarkan aras begitu begini. Dah disebut aras maklum lah, diketahui aras itu. Jadi jangan macam mana aras, kita tak pernah jumpa. Kalau kita detailkan nanti bawa perkara-perkara yang macam-macam pula, sangka begitu dan sebagainya. Dah kata aras tu, kursi itu kursi lah. Misalnya itu yang lahir-lahir saja. Kalau dengan Allah SWT lagi lah, Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa, itu kena takwil gitulah. Tuhan saja yang tahu maksudnya begitu. Orang salaf, tapi orang khalaf dia kata Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa, yakni Ar-Rahmanu istaula 'alal 'arsy, menguasai dan memerintah aras. Didetailkan begitu. Jadi dua takwil, dua-dua ni ahli sunnah wal jamaah. Kita juga wajib iktikadkan bahawa Allah Ta'ala mempunyai beberapa sifat fi'il. Ini lain pula tambahannya. Allah SWT ada mempunyai sifat fi'il. Selain daripada sifat yang kita bincang, wujud, qidam, baqa, mukhalafatu ta'ala lillah wadis, kamu ta'ala binafsih, wahdaniyat, qudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam, qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basar, kaliman. Ada lagi sifat-sifat Allah yang dinamakan sifat fi'il, yang menimbulkan perbezaan pendapat di antara Abu Hasan Asy'ari dan Abu Mansur Maturidi. Sifat fi'il ni berdua ulama tauhid ni ada yang mengatakan ada yang mengatakan dia ada qadim, ada yang mengatakan dia ada tapi bahad.
Sifat fi'il Allah SWT. Katakan misalnya Allah SWT mematikan imatatan, menghidupkan ihya'an, memberi rezeki rizqan misalnya kan. Itu sifat fi'il, itu perbuatan Allah SWT memberi rezeki itu. Jadi tentang sifat itu juga perbezaan ulama tauhid antara Abu Mansur dan Abu Hasan Asy'ari. Mengikut Al-Maturidi, Abu Mansur Maturidi itu qadim, berdiri dengan zat Allah Ta'ala, dan dengannya Allah Ta'ala mengadakan dan meniadakan serta melebihi kudrat. Mengikut Abu Mansur Maturidi, sifat-sifat fi'il Allah SWT, kalau memberi rezeki Razzaq, menghidupkan ihya'an, mematikan imatatan. Itu sifat fi'il, kata Maturidi, Abu Mansur, itu sifat Allah SWT yang berdiri pada zat, sifat yang qadim. Itu bukan kudrat, itu sifat lain pada kudrat, kata Maturidi. Qadim sifat tu. Tapi kata Abu Hasan Asy'ari, Abu Hasan Asy'ari mengatakan bahawa sifat fi'il itu adalah kejadian yang baru. Sifat fi'il kejadian yang baru. Apa dia kejadian baru? Yang baru tu yang dapat rezeki, yang baru tu yang hidup, yang baru tu yang mati, yang baru tu yang kaya, yang baru tu yang senang. Jadi tapi perbuatan Allah menyenangkan orang tu. Jadi sifat itu bukan qadim. Yang sifat qadim, kuasa Allah mematikan, kuasa Allah menghidupkan. Kudrat itulah, di dalam kudrat saja semua, tak payah diasing sifat fi'il. Itu perbincangan juga di antara dua ulama. Jadi Abu Asy'ari mengatakan bahawa sifat fi'il itu adalah kejadian yang baru. Apa sebab? Kerana ia diibaratkan sebagai pergantungan kudrat dengan mumkinat. Jadi bila kudrat bertakluk kepada mumkinat, mematikan, yang baru itulah yang mati. Yang kuasa mematikan Allah, yang mati yang baru. Jadi mati itu baru. Dapat rezeki, kudrat memberi rezeki. Jadi yang dapat rezeki itu baru. Walaupun Allah yang perbuatan Allah memberi rezeki, itu pandangan Abu Hasan Asy'ari. Sebab bila bergantung kudrat dengan mumkinat atau segala yang mungkin, yang mana berupa takluk tanjizi hadis. Bila kudrat bergantung kepada yang baru, takluk tanjizi hadis, maksud yang baru itu lulus begitu rupa, maka itu perlu. Jadi dengan dilihat pada kudrat saja sifat Allah, yang berlaku itu yang baru. Jadi itu dinamakan dia bukan qadim, itu baru, kata Abu Hasan Asy'ari. Tapi kata Abu Mansur, itu qadim, sebab Allah yang melaku dan sebagainya. Itu sifat fi'il Allah. Setengah sifat fi'il itu telah disebutkan oleh Imam Al-Ghazali di dalam kitabnya Usulul Arba'in. Al-Ghazali membahas sifat fi'il itu dalam kitabnya Tauhid Usulul Arba'in dengan berkata, sesungguhnya Allah Ta'ala tidak menjadikan sesuatu, melainkan sesuatu yang jadikan itu dikatakan kejadian yang baru. Bila dia berlaku pada yang baru, itu kejadian barulah. Itu bukan qadim lagi, itu berlaku pada baru. Takluk kudrat kepada baru namanya tanjizi hadis. Yang baru tu jadi macam tu. Macam tu. Dia menjadikannya dengan kudratnya. Jadi yang menjadikan itu sifat yang qadim, kudrat itu saja sudah cukup. Tak payah lagi rasa dengan perbuatan memberi rezeki, perbuatan memberi nikmat, perbuatan saya sebut dah, kudrat saya sudah cukup. Jadi qadim lah. Tapi bila berlaku kepada yang baru, itu bukan qadim lagi, itu yang baru. Yang baru dah berlaku macam itu, maknanya takluk kudrat kepada yang baru, tanjizi hadis. Itu kata Abu Hasan Asy'ari. Dan dengan limpah keadilannya. Jadi dijadikan itu dengan limpah keadilannya. Ada yang bagi rezeki, ada bagi hidup, ada bagi mati, ada bagi sakit, ada bagi senang, ada bagi susah. Itu keadilan Allah SWT. Dia menjadikannya dalam keadaan kejadian yang elok. Itu semua kudrat Allah SWT. Elok orang itu. Lebih sempurna kudrat itu. Dan lebih saksama kudrat itu menjadikan. Dan adil tanpa dapat kiaskan keadilannya itu dengan keadilan makhluk. Adil Allah SWT dijadikan itu. Apa sebab? Tak boleh dikiaskan dengan keadilan makhluk. Kerana selain Allah akan melakukan kezaliman. Sebab lain pada Allah semua tak adil. Apa sebab? Sebab bukan milik dia. Tuhan milik dia semuanya adil. Kita ni bukan milik kita, tentu ada tak kena. Akan melakukan kezaliman sewaktu memerintah, kalau lain pada Allah, dan menghukum
Kalau hukum lain pada Allah meletakkan hukum, ada yang lain. Ya. Apa sebab? Disebabkan yang lain daripada Allah itu bukan bila hukum orang punya tentu tak kena. Tapi kalau hukum sendiri punya, adil. So alam seluruhnya milik Allah, dia hukum apa saja adil. Tapi kalau kita letak hukum, pasti punya ada kezaliman tu, tak adil punya. Sebab tuannya marah, kenapa pula hukum aku punya, engkau ni pandai-pandai pun. Kalau milik Allah tak ada siapa nak kata macam tu. Jadi itu semuanya takluk kudrat kepada alam, kepada mumkinat. Bukan ada sifat fi'il yang lain yang kadim, tak ada, kata Abu Hasan Asy'ari. Cukup kudrat itu saja sudah. Dan tidak tergambar sama sekali kezaliman ada pada Allah, kerana segala yang diperintahnya itu adalah miliknya belaka. Apa yang diperintah, apa yang semua miliknya. Dialah yang mengeluarkan yang adam, mengeluarkan yang tak ada kepada wujud, kepada ada. Kepada dia. Jangan kata zalim dan sebagainya pula. Samping itu tiada siapa pun yang mengongsinya memiliki makhluk sehingga boleh dikatakan dia zalim memerintah. Jadi tak ada siapa yang ada kongsi dengan Allah memiliki makhluk ini sehingga Allah boleh dikatakan zalim dalam pemerintahan semuanya. Segala-gala selain Allah, sama ada manusia ke, jin ke, syaitan ke, malaikat ke, langit ke, bumi ke, binatang ke, jauhar tu maknanya benda-benda yang halus, yang kecil, atom-atom yang kecil-kecil itulah jauhar tu. Pirdi dan arat, yakni sifat-sifat jauhar itu semuanya itu kejadian yang baru belaka, yang dikeluarkan daripada Adam. Dulunya tak ada, kemudian Allah jadikan dia kepada ada, kepada wujud dalam bentuk yang paling indah dengan kudratnya. Semua itu Allah jadikan dengan kudratnya. Cukup takluk kudrat saja dia jadi begitu begini, begitu begini. Segala makhluk dijadikan untuk memperlihatkan kudrat dan iradat Allah. Jadi alam yang kita lihat ni sebenarnya adalah bukti kudrat, kuasa dan iradat ketentuan Allah macam tu. Bukan kerana dia menghendakinya. Jadi Allah bukan menghendakinya yang dijadikan ni. Dia ada kepentingan situ, ambil gharat, ambil tujuan, tak ada. Allah tak ada ambil kepentingan, ambil tujuan udang sebalik batu, tak ada. Dijadikan kehendak dia. Jadi itu, jadi ini, macam tu, macam ni, itu keadilan dia. Sedikit pun tak ada gharat. Gharat tu maknanya kepentingan ataupun tujuan. Ada kepentingan dia nak jadikan itu. Dialah yang memberi kurnia kepada semua makhluk. Semua makhluk dikurnianya, mempunyai pertolongan pada segala-gala yang dijadikannya, ditolongnya, dibantunya. Dia amat berkuasa menimpakan azabnya pula. Kalau nak ditimpakannya. Dan menguji dengan berbagai-bagai balak bencana, diujinya. Hari ini baru sampai mayat. Sebulan lebih dia nak uji. Semua ini menunjukkan keadilannya, keadilan Allah SWT. Kalau kita termenung tu ada rahsia sebalik itu. Datang terbang je, ambil je, bawa balik je. Ini rakyat Malaysia ni. Mungkin ada hal pula nanti berlakukan. Jadi tunggulah sebulan, bawa dulu ke bawa ke Belanda, periksa pula dekat situ, berbagi-bagi pula tu. Ini Belanda ke Indonesia? Macam nak, ialah forensik dia tu kan, tak boleh nak bawa-bawa, nanti tak bawa Belanda punya, habislah. Kena terbang sekali lagi kapal terbang tu. Jadi biarlah lambat tak apa, tapi sekali terbang aja. Itu semua SWT dijadikan macam tu. Apa-apa yang ditimpakannya berbagai balak bencana, semua ini menunjukkan keadilannya dan tidak boleh dikatakan dia jahat dan zalim. Patut hari itu juga dikebumikan, ini sebulan baru dikebumikan. Tak boleh buka pula tu. Saya ada pernah pengalaman sikit tuan, masa saya sekolah Arab di Batu 3 bulan Sabak Bernam. Jadi ada seorang orang Sabak Bernam, kalau sebut nama pun bakal ada yang kenal orang Sabak Bernam ni. Dia orang kaya Batu 40 lah. Jadi di melawat ke Turki suami isteri. Meninggal istrinya di Turki.
menyembahyangkan jenazah itulah. Itu yang saya tahu tu. Lama lah itu tu, berapa tahun tak tahu lah tu. Sekolah lagi tu. Jadi ini jangan taklah orang sini jangan buka. Tak ada yang nak buka. Baik, sebab milik dia, kehendak dia. Ya. Andainya dia Allah memberi pahala kerana ketaatan hamba, kerana kemurahannya saja, bukan kerana wajib melakukannya, bukan wajib dia memberi baik, bukan wajib. Kalau wajib itu keharusan SWT. Sebab wajib atas Allah SWT. Sebab siapa-siapa saja miliknya terpulang pada dia lah. Makhluk dituntut melakukan kerja taat. Setiap makhluk yang mukallaf wajib berdasarkan kepada sabda Rasulullah SAW, bukan berdasar kepada akal semata-mata seperti pendapat golongan Mu'tazilah. Memang ada hadisnya, ada Quran, akal. Ya, kita renung-renung, tapi bukan akal saya, memang ada perintah. Dan dikuatkan pula kebenaran Rasul itu membawa apa yang dikehendaki oleh Allah dengan lalu pun menyampaikan segala perintah Allah. Ini Allah, larangan Allah larang yang ni. Iaitu janji untuk memberi pahala, akan memberi siksaan. Kebenaran para pesuruh Allah SWT, sebab ada bukti mukjizat. Dalam Al-Quran tu tuan-tuan, suruh ada 1000, larang ada 1000, wa'ad ada 1000, wa'id ada 1000. Baru 4000 ayat Quran. Lebih 2000. Perbandingan itu allazi yunfiqun wa dalam Quran. Masaluhum kamasalil ladzi istawq. Perbandingan. Alam tara kaifa daraballahu masalan kalimatan thayyibatan kasyajaratin thayyibatin. Semua perbandingan. Itu ada 1000, 5000. Kemudian cerita manusia zaman dahulu sampai kepada kita sekarang dan hari kiamat nanti, di surga dan di neraka semua dah diceritakan. Jin semua diceritakan, ada 1000 cerita tu. Itu yang 6000 ayat tu. Bakinya yang ratus-ratus itu, iaitu ialah hukum halal dan haram. Baki sikit lagi 20 ke lebih kurang itu ayat nasih mansuh. Cukuplah. Tapi nak senang kita, Quran tu 1666. 4 kali 6. Bukan itu, dia 6200 lebih je. Baik, itu semuanya disampaikan oleh Rasul. Amar, nahi, wa'ad, wa'id. Dari Allah. Bukti yang itu dari Allah, dia dipilih oleh Allah. Allah beri dia, setiap Rasul itu ada mukjizat. Baiklah, kesimpulannya kita bincang tadi sifat fi'il itu yang sudah berlaku dan terjadi pada makhluk. Jadi itu kita saja bila berbeza tu bukan main, tegang urat leher. Jangan, dia macam tu. Jadi kesimpulannya macam itulah. Itu dinamakan dia sifat fi'il Allah, takhliq, tarzik, berbuat segala yang mungkin atau meninggalkannya. Berbuat tu bahasa ringkas tuan-tuan, berbuat tu macam-macam buat. Hujan, panas, ribut, pasir, tenggelam, kemarau, apa semua tu, itu semua perbuatan harus bagi alasan tak buat. Pada kita pun begitu juga, macam-macam. Harus saja. Harus tu maksudnya tidak ada siapa yang memaksa, tidak ada siapa yang menghukum, tak ada siapa yang mengarah, terpulang pada dia. Baik, timbul pula tuan-tuan, doa-doa kita ni macam mana? Doa kita permohonan, permintaan, bukan mengarah Allah SWT. Itu ingat tu bila berdoa, ini bila berdoa bukan main. Memerintah Allah, Allah turunkan hujan, kami lama kemarau. Kalau Allah jawab, ingat engkau, aku tak tahu, aku lagi tahu dah, belum berlaku. Jangan mengarah doa saja. Allah, ya Tuhanku, hamba-Mu sudah lama kering kemarau, turunkanlah hujan. Tentu jangan mendesak, jangan merintah, jangan mengarah kita ni. Astagfirullahaladzim. Itu yang kadang-kadang kita lupa, kita berdoa tahu. Itu semua Allah tahu hal-hal kita ni. Kita melapor saja. Itu namanya meminta, memohon, doa dalam bahasa Arab.
Oleh sebab itu, kadang-kadang ada yang kita minta tu dapat apa yang kita cakap. Kadang-kadang tak dapat, tapi tak dapat itu dapat lah tu. Sebab ketentuan Allah dah, tak dapat tu pulang pada dia. Itu perbuatan dia. Contohlah kita berdoa, ya Allah ya Tuhanku, bagi aku durian 10 biji. Terus jatuh bub 10 biji. Itu makbul doa aku katanya. Ada seorang pula, ya Allah bagi aku durian 10 biji. Bum, sebiji jatuh malam tu. Itu makbul juga tu. Sebab Allah beri mengikut kehendak dia, bukan mengikut kehendak kita. Kehendak kita nak 10, tapi Allah bagi sebiji je malam tu. Sebab Allah tahu kita bagi 10 nanti pening malam tu. Allah tahu dah, jadi dia bagi sebiji. Bila lagi yang 9 malam esok, bila lagi yang 8 malam esok. Macam tu. Makbul, doa kita makbul, tapi ikut kehendak Allah, bukan ikut kehendak kita. Kita melapor saja. Kalau ibaratnya buat laporan saja, nak 10. Baik, itu yang jatuh sebiji. Ada kadang yang doa minta 10, sebiji pun tak jatuh. Rupanya mangkar semuanya durian. Durian mangkar. Mangkar tahu tak mangkar? Tak mau jatuh punya duriannya. Baik, makbul lah doa kita, makbul. Sebab Allah SWT tahu, biar durian tu busuk di atas, ya tak payah jatuh-jatuh. Jatuh nanti macam-macam hal pula tu berlaku. Habis makbulnya macam mana? Pahala doa tu disimpan. Nanti ada simpanan sana. Kalau dimakbulkan habis tu. Durian jatuh habis semua. Pahala tak dapat, mudarat pula dapat. Tak payah, tak payah. Dia tahu semua, tahu hal kita ni. Macam tu. Jadi jiwa kita bila berdoa nanti macam tu tahu. Jangan mendesak. Baiklah. Adapun yang harus pada Allah Ta'ala itu ialah berbuat segala yang mungkin atau meninggalkan dia. Yang macam-macam itulah. Ini bahasa ringkas saja. Inilah bahagian ketiga yang wajib dikenali oleh setiap mukallaf. Wajib setiap kita mukallaf ni mengenali sifat yang harus bagi Allah ni. Pengarang tidak mengatakan wa mimma yajuzu fi haqqihi ta'ala. Di antara sifat yang harus pada hak Allah Ta'ala itu seperti yang dikatakan pamimma yajibu fi haqqihi ta'ala. Kenapa dia tak menyebutkan pamimma wa mimma, disebut wa ammal jaizu? Tu. Jadi pengarang ni tuan-tuan, dia sebelum orang tanya dia jawablah. Jadi tuan-tuan jangan tanya saya, tanya kitab ni. Manalah tahu tuan, kenapa ustaz dulu yang wajib wa mimma yajibu, setengah daripada yang wajib bagi Allah. Wa mimma yastahilu, setengah daripada yang mustahil bagi Allah. Maknanya yang wajib itu bukan 20 saja, banyak lagi. Yang mustahil bukan 20 saja, banyak lagi, tidak terhingga. Tapi yang ni hanya satu saja. Jadi tak ada sebut wa mimma, setengah daripada yang harus, tak ada. Adapun yang harus bagi Allah SWT amma, tidak wa mimma, sebab satu saja. Itu pula. Itu pun dibahas di dekat sini. Jadi sebelum tanya tu dijawab dah. Dulu dia kata pamimma yajibu fi haqqi ta'ala, di antara sifat yang wajib pada Allah Ta'ala. Apa sebab? Kerana walaupun banyak, namun yang harus pada hak Allah Ta'ala itu tersimpan pada apa yang disebutkan semata-mata. Satu saja, walaupun yang harus macam-macam perbuatan, tapi harus saja nama dia. Membuat segala yang mungkin atau meninggalkan segala yang mungkin adalah termasuk di dalam membuat setiap yang mungkin. Apa-apa juga. Jadi itu membuat. Lepas tu tak membuat, tak jadi. Itu tak buat. Itu termasuk dalam harus saja. Walaupun banyak macam, tapi dalam satu saja. Allah memberi pahala orang yang beribadat dan menyiksa orang yang bermaksiat. Itu keharusan bagi dia. Termasuk juga di dalamnya Allah mengutus para rasul. Harus, bukan mesti, kepada seluruh hambanya. Termasuk juga memberi rezeki kepada orang kaya. Harus. Dan tidak memberi rezeki kepada orang fakir. Harus. Itu pulang pada dia. Jadi satu saja. Jadi diistilahkan tidak wa mimma yajuzu fi haqqihi ta'ala, disebut wa amma, disebut wa adun, yang harus wa ammal jaizu fi haqqihi ta'ala, sebab dia satu saja. Kalau wa mimma itu maknanya banyak lagi. Sebahagian daripada yang wajib bagi Allah 20, sebahagian daripada yang mustahil bagi Allah 20.
Yang ini ada pun yang harus bagi Allah, fi'lu kulli mumkinin aw tarkuhu, tidak ada lagi, itu satu saja. Baik, faedah sikit lagi kita baca. Faedah ni ilmu tambahan juga. Di sisi jumhur, kebanyakan ulama, orang kaya yang ni dia nak bagi tahulah. Ni kalau saya tanya lah barangkali, nak jadi orang kaya bersyukur ke atau nak jadi orang fakir yang sabar ke? Angkat tangan semua, kaya lah Ustaz, kaya bersyukur lah Ustaz, senang. Ini yang nak dibahas ni, di antara orang kaya yang baik yang bersyukur dengan orang fakir yang sabar, mana lebih baik? Kalau kita suruh pilih, atau ditanyalah, Ustaz pilih dulu Ustaz. Kami ikut belakang. Saya pun tentu pilih yang kaya bersyukurlah, biar senang juga kan. Allah. Padahal lain tu tahu. Yang ini dia nak bagi ilmu faedah ni. Sebab itu semua harus Allah SWT jadikan siapa-siapa tu kan. Di sisi jumhur, orang kaya yang bersyukur itu adalah lebih afdal daripada orang yang fakir yang sabar. Kebanyakan ulama macam tu. Orang yang kaya bersyukur lebih baik daripada orang yang fakir yang sabar. Dia fakir susah tapi dia sabar. Antara dua mana lebih baik? Jumhur ulama kata orang kaya yang bersyukurlah. Bezanya ialah apabila orang kaya menunaikan segala kewajipannya, iaitu bermurah hati, berbuat baik, membantu orang yang kepicikan, orang yang kesempitan, dan menunaikan semua hak hartanya, semua ditunaikan. Yang wajib-wajib itu dikira betul-betul. Berarti ia bersyukur kepada Allah, bersyukur kepada Al-Malikud Dayan, itulah Allah Subhanahu Wa Taala, yaitu Tuhan Malikud Dayan, yaitu ialah pemilik segala apa-apa juga cara kehidupan ini. Sementara orang fakir pula menunaikan tugas kefakirannya dengan menunjukkan keredaannya dan kesabarannya, serta reda pula dengan apa yang telah ditakdirkan oleh Allah Ta'ala. Pula orang fakir ni pula dia bagus, sabar, dia tak ada apa-apa. Kita nampak jadi fakir padahal dia kaya. Tak pernah rasa kurang dia. Jadi antara dua tu kata jumhur, dia pilih jugalah yang kaya bersyukur tu lah. Dikatakan juga bahawa fakir yang sabar itu ialah fakir yang berseronok-seronok dengan kefakirannya. Kita nampak jadi susah pada dia lazat dalam fakir itu. Seperti orang kaya berseronok-seronok dengan kekayaannya. Orang kaya berseronok dengan kekayaan. Orang fakir berseronok dengan kemiskinan dia. Tak ada jadi hal punya bagi dia. Lapang je dada dia. Macam tu. Dan orang fakir yang demikian, kalau macam tu pula apa macam? Tadi kalau dilihat bersyukur dengan sabar, elok yang bersyukur tu sebab banyak manfaat orang pun. Daripada miskin yang dia sabar. Sabar untuk dia sajalah. Tapi kalau rasa seronok pula dengan kefakirannya, dengan seronok dengan kekayaan, mana lebih baik? Itu pilih lain pula tu pula. Jadi ya, sementara orang fakir menunaikan tugas kefakirannya dengan menunjukkan keredaan dan kesabaran, serta reda pula dengan apa yang telah ditakdirkan oleh Allah Ta'ala. Itu baik yang kaya bersyukurlah. Tapi bila dikatakan juga bahawa fakir yang sabar itu ialah fakir yang berseronok-seronok, dia tak ada rasa sempit, tak ada rasa kurang, tak apa dengan kefakirannya. Seperti juga orang kaya berseronok-seronok dengan kekayaannya. Kalau antara dua ni pula, dan orang fakir yang demikian lebih afdal daripada orang kaya itu. Seronok dengan fakiran dia makin membawa kepada selamat. Tapi seronok dengan kekayaan dia, itu tu yang akan membuat. Tapi dia tak jatuhlah. Tapi mana lebih baik tu? Lebih selamat yang fakir tu daripada yang kaya. Macam tu. Termasuk juga di dalam membuat yang mungkin itu ialah salah dan aslah. Jadi harus juga bagi Allah SWT membuat salah. Salah tu kebaikan. Aslah yang lebih baik harus bagi Allah SWT, bukan wajib. Tapi kata Mu'tazilah wajib. Wajib Allah SWT jadikan yang salah dan aslah. Ahli sunnah harus. Apa-apa juga semua harus. Melantik Rasul harus. Melantik Nabi-Nabi itu harus semua.
mencipta, menjadi, meniada, mengada, itu semuanya harus, termasuk salah dan aslah. Kalau bahasa kita keseluruhan lah, kulluhum ajmain, harus bagi Allah SWT. Berbeza daripada golongan Mu'tazilah yang beranggapan wajib bagi Allah Ta'ala berbuat salah dan aslah. Arti salah itu apa dia? Baik. Salah itu baik, lawannya fasid ataupun buruk. Seperti iman, lawannya kufur. Wajib Allah SWT, kata Mu'tazilah, menjadikan iman. Dan wajib Allah SWT menjadikan lawannya kufur. Kita tidak, itu harus saja bagi Allah SWT. Sehat lawannya sakit. Sehat itu salah. Sakit itu lawannya fasid. Baik, arti itu bukan islah tu ya. Jadikan arti aslah yang lebih baik. Kalau situ kan. Itu jadi islah. Itu nama surau saya itu. Surau islah. Aslah yang lebih baik. Jadikan itu bukan Arti aslah ialah seperti memberi makan makanan yang lazat-lazat. Itu yang lebih baik. Memberi makan salah, yang lazat-lazat aslah yang lebih baik. Lawannya ialah memberi makan makanan yang tidak lazat. Itu lawan kepada aslah. Dikatakan juga bahawa kedua-duanya sama saja. Ya, salah dan aslah sama saja. Mengikut kita ahli sunnah wal jamaah, harus saja bagi Allah SWT mengada dan menjadikan itu semua. Tapi Mu'tazilah kata wajib. Bila wajib ni sebenarnya ada cerita, tuan-tuan, ada debat. Boleh dengar ya, 10 minit ni cerita saja. Bila kata ahli sunnah, salah dan aslah termasuk harus. Kata Mu'tazilah tidak. Yang lain tu aku okeylah harus, tapi salah aslah tu wajib Allah SWT. Jadi berdialoglah di antara ahli sunnah dengan Mu'tazilah. Jadi kita ikutilah sampai pukul 9 aja cerita ni. Baca lagi. Perbahasan Syekh Abu Hasan Asy'ari dengan Abu Ali Al-Jubai. Abu Hasan Asy'ari ni ahli sunnah wal jamaah. Ali Al-Jubai Mu'tazilah. Pasal dia kata wajib, kita ahli sunnah kata harus saja. Diriwayatkan berlaku satu perbahasan di antara Syekh Abu Hasan Al-Asy'ari ahli sunnah dan Abu Ali Al-Jubai Mu'tazilah, dari golongan Mu'tazilah. Syekh Abu Hasan telah bertanya kepada Abu Ali mengenai 3 orang bersaudara. Kalau wajib itulah, kalau wajiblah itu. Jadi ditanya mengenai 3 adik-beradik. Yang seorang itu hidup dengan melakukan ketaatan hingga meninggal dunia ketika dewasa. Adik yang pertama, adik-beradik pertama tu, yang sulung punya tu, taat daripada awal sampai akhir, sampai meninggal dunia. Meninggal dalam keadaan beriman baik semuanya. Yang seorang lagi hidup dengan melakukan maksiat hingga meninggal dunia ketika dewasa juga. Yang kedua pula hidup maksiat, yang meninggal dalam maksiat. Lawan pada nombor 1 tadilah. Dan yang seorang lagi, yang ketiga, yang bungsu, meninggal dunia semasa masih kecil, belum akil balik, meninggal dunia. 3 lah tu. Pertama baik, meninggal dewasa. Yang kedua tak baik, meninggal dewasa. Yang ketiga belum akil balik, meninggal. Abu Ali Al-Jubai menjawab. Dia tanyalah, kalau macam tu yang mana yang wajib Allah SWT buat tu? Lebih kurang soalan macam tu lah. Sebab kamu kata aslah, salah dan aslah tu wajib. Abu Ali Al-Jubai menjawab bila ditanya oleh Abu Hasan tadi, orang yang pertama itu diberi pahala oleh Allah SWT. Maknanya wajib Allah SWT bagi pahala. Wajib. Kita harus saja. Dia kata wajib. Pasal itu lebih baik aslah tu. Hidup beriman baik, mati dalam beriman, mati dewasa. Wajib bagi pahala. Orang yang kedua diberi siksa. Orang yang kedua wajib disiksa oleh Allah SWT sebab mati dalam keadaan derhaka. Dan orang ketiga itu yang masih kecil, tidak diberi pahala dan tidak disiksa sebab dia belum akil balik. Jawapan Ali Al-Jubai. Tak ada pula yang wajib pula itu. Yang mati belum balik tu kan, wajib neraka ke wajib surga? Yang pertama wajib surga, yang kedua wajib neraka, yang ketiga dua-dua tak ada. Habis di mana pula duduknya itu? Itu. Jadi dijawab oleh Ali macam tu. Maka Abu Hasan Asy'ari pun berkata, mungkin orang yang ketiga itu berkata nanti, pasal dia tak dapat apa-apa. Wahai Tuhanku, lanjutkanlah usiaku supaya aku dapat bertumpu kepada kerja-kerja ketaatan, agar aku dapat balasan pahala kerana engkau wajib berbuat salah. Dia minta pula, jangan matikan aku, jangan dimatikan masa kanak-kanak,
Bagilah panjang umur, aku nanti macam abang aku nombor 1 tu. Itu nanti di debatnya nanti. Allah SWT. Al-Jubai berkata, tetapi Allah Ta'ala akan berfirman pula kepada dia. Nanti Allah berfirman pula jawab, aku tahu jika aku hidupkan kamu, nescaya engkau akan sibuk melakukan maksiat yang menyebabkan aku akan menyiksamu macam abang kamu nombor 2 pula nanti. Tu aku tak nak bagi kamu tu. Dijawab oleh Allah begitu dalam dialog itulah. Muhammad Ali Al-Jabai menjawab Abu Hasan Asy'ari, oleh itu wajiblah aku mematikan kamu ketika engkau masih kecil. Jadi ni kau matikan masih kecil. Lalu Abu Hasan Asy'ari pun berkata, itu orang yang ketiga. Tak dimatikan masa akil balik. Macam mana orang yang kedua? Nanti dia kata, elok matikan aku macam adik aku tu, selamat. Ini kenapa aku dimatikan maka akil balik? Orang yang kedua yang masuk neraka tadi. Lalu Abu Hasan Asy'ari berkata, orang yang kedua mungkin berkata nanti, wahai Ali Al-Jabai, wahai Tuhanku, mengapakah engkau tidak mematikan aku ketika aku masih kecil macam adik aku tu? Tak masuk neraka lah aku, supaya aku tidak berpeluang menderhaka kepadamu dan seterusnya aku tidak disiksa olehmu. Orang yang kedua yang wajib masuk neraka tadi. Abu Hasan keluarkan soalan. Apa jawab Ali Al-Jabai? Al-Jubai tercengang mendengarnya, kerana Abu Hasan Asy'ari telah dapat mematikan hujahnya yang menggunakan kaedah wajib, salah dan aslah. Pendapat kamu tu sebenarnya wajib tu tak kena. Nanti yang kecil tak dapat, dia nak hidup akil balik. Yang akil balik pula wajib masuk neraka sebab buat derhaka. Nanti dia kata, kenapa aku dihidupkan? Mati macam adik aku kan baik. Baiklah, itulah perdebatan. Di antara perkara yang harus pada Allah Ta'ala ialah mengutus para Rasul alaihissalatu wassalam. Jadi itu perdebatan. Jadi hujah Abu Hasan macam itulah. Tidak wajib sebenarnya. Itu harus terpulang pada Allah SWT. Yang taat tadi dia nak masukkan neraka pun boleh. Yang jahat tadi nak masukkan surga pun boleh. Yang kanak-kanak tadi dia nak masuk dalam surga walaupun tak beramal pun boleh. Dia nak masukkan dalam neraka pun boleh. Tidak wajib. Kalau wajib jadinya macam tu nanti. Tercenganglah Mu'tazilah. Baik, 5 minit saja selesai cerita. Selesai cerita pun kita pun berhenti sangat itu ajalah. Wallahu alam. Jadi kesimpulannya dalam akal kita tuan-tuan, apa juga yang berlaku di alam harta dunia dan akhirat ini nanti semuanya harus bagi Allah SWT. Fi'lu kulli mumkinin aw tarku. Tidak ada yang wajib. Secara aklinya tuan-tuan, kalau wajib ada yang mewajibkan. Siapa pula mengarah Allah SWT? Pasal dia kuasa tinggi, kuasa mutlak. Kalau wajib macam kita lah, wajib sembahyang. Siapa yang mengarah? Allah. Tapi kalau Allah wajib pula bagi pahala, siapa pula mengarah? Letakkan hukum. Macam itulah secara akal. Ataupun dengan kata lain, kalau wajib dia bagi pahala, nanti di hari akhirat ada pula Allah, mana sembahyang aku dulu? Aku banyak sembahyang kan. Udah pula tu menuding jari pula tu. Mana-mana. Masa tu tak boleh dah, semua tunduk. Di hadapan Rabbul Jalil. Macam itulah tuan-tuan, kuasa besar, kuasa mutlak hanya Allah SWT saja. Okey? Dekat itu ada soalan ke? Kalau ada soalan. Baiklah, kesimpulannya tuan-tuan, kita dekat sini dapat 40 baru. Mata, gigi kunci itu tadi. 20 yang wajib, 20 yang mustahil, 1 yang harus, 41. Tapi tak habis lagi ni perbincangan. Nanti kita sambung akan datang. Sambung akan datang ni pun bulan 9 cuti lagi. Bulan 10 nanti belum tahu. Dulu cuti Ramadan dan Raya. Ini cuti Raya Haji pula. Pergi. Jadi tarikh saya pergi 2 hari bulan 9. Tak berapa lama lagi lah, dalam seminggu lebih kurang. Tapi balik nanti ikut jadual 14 hari bulan 10. Ujung tu macam adalah bulan 10. Tapi kalau kata nanti ustaz yang kemudian tu tak ada pembimbing, kami nak macam yang pertama, ada ustaz awal sampai akhir. Kalau ustaz balik, kami nanti ke Madinah tak ada orang. Terpaksa lambat juga lah tu.
Baik, itulah ya, mudah-mudahan dirahmati oleh Allah SWT. Kita tangguhlah dengan surah Wal-Asr. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa allazina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Shadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.